Allah, labai, labai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Ashrafil Mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara-saudari, para pendengar dan para penonton bakal-bakal haji yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Bersama-sama kita di Radio An-Nur, Majlis Agama Islam Negeri Johor dalam siri ceramah haji dalam tajuk jenis-jenis tawaf. Saudara-saudari sekalian, ada beberapa jenis tawaf. Yang pertama ialah tawaf kudum. Tawaf kudum ini ialah dikatakan tawaf selamat datang kudum itu selamat datang. Yang disunatkan bagi mereka yang mengerjakan haji cara ifrat ya atau cara dan juga cara kiran atau sekadar menziarahi Mekah sunat dia tawaf selamat datang ya, dilakukan tawaf kudum setibanya di Mekah dan harus dilewatkan sehingga sebelum berukuf yang kedua dinamakan juga tawaf umrah yakni bagi mereka-mereka uh, melakukan umrah dia rukun umrahnya ada adalah tawab tawaf umrah. Yang ketiga ialah tawaf haji. ini yang kita ceritakan sebelum inilah tawaf haji ialah tawaf rukun yang mesti dilakukan oleh jemaah jemaah haji setelah masuk waktunya. Ia ini bermula selepas paruh malam 10 Zulhijjah waktu untuk tawaf. Ya, selepas maknanya ukuf di Arafah. Sekiranya tidak dilakukan sama ada sengaja atau tidak maka tidak sempurnalah hajinya. Ia juga dikenali dengan nama tawaf ifadah. Jadi tawaf haji dinamakan juga tawaf rukun dan juga tawaf ifadah. Kemudian yang keempat dinamakan juga tawaf tahiyah al-bait. Tahiyah al-bait iaitu lah tawaf yang sunat dilakukan bagi menghormati Kaabah sewaktu mula-mula memasuki Masjidil Haram. Ya, yeah. itu dinamakan tawaf menghormati uh, Ka'bah sebagaimana juga kita masuk masjid namanya solat sunat tahiyah al-masjid ha, jadi adalah lebih baik bagi para-para jemaah untuk sekiranya masuk masjid haram itu disunatkan atau lebih baik untuk tawab tahiyah al-bait al terlebih dahulu ya, sebelum mereka solat kemudian ada yang dikatakan tawab sunat iaitu tawab yang sunat dilakukan pada bila-bila masa Ya, boleh berterusan setelah habis tujuh pusingan diselagi dengan salat sunat tawab Sambung lagi untuk melakukan Salat uh, tawab sunat yang kedua Habis tawab sunat yang kedua Boleh lagi sambung lagi tawab sunat yang ketiga Dan memang digalakkan kepada para jemaah Untuk melakukan banyak tawab Semasa berada di Mekah al mukarramah Kerana nak balik Malaysia Di mana nak tawab ha, Jadi sementara berada di Mekah boleh melakukan beberapa kali tawaf mungkin boleh dilakukan tiga kali dalam sehari ya, untuk melakukan tawaf uh, sunat <coughs> kemudian ada yang dikatakan tawaf nazar tawaf nazar ialah tawaf yang mesti ditunaikan seorang apabila ia berniat nazar pada sesuatu yang dihajatkan umpamanya kalau saya selamat sampai di Mekah selamat menunaikan fardu haji saya bernazar untuk tawaf kerana Allah Ta'ala itu yang makan tawaf nazar wajib dilaksanakan. Jadi ini perkara berat sikit takut nanti sampai Malaysia tak dapat pergi lagi tawaf. Jadi elok tawaf yang boleh kita mampu lakukan iaitu perkara-perkara nazar yang boleh kita lakukan. Kemudian yang ketujuh yang ini memang wajib dilakukan oleh bakal-bakal jemaah haji semasa nak meninggalkan Mekah iaitu namanya tawaf wada. Tawaf wada ialah tawaf selamat tinggal. Wada tu selamat tinggal. Yang wajib dilakukan oleh mereka-mereka uh, yang nak meninggalkan Mekah Pada jarak 2 merhalah, yakni 56 batu atau uh, Kalau sekarang ni lebih kurang 81-82 km Ini ikut kiraan negeri Johor lah uh, Maka wajib lah meninggalkan uh, Melakukan tawadak uh, Kerana nak meninggalkan Mekah Atau meninggalkan Kaabah Sama ada nak pergi Jeddah Balik Malaysia Atau pergi Madinah uh, Ataupun pergi ke Taif Ya yeah yang jauh lebih daripada dua marhalah. Saudara-saudara, saudari-saudari, uh, para bakal-bakal haji yang dimati Allah Subhanahu Wa Taala, hukum tawak wada ini, yani yani orang yang mustafir mereka ke Mekah, jarak yang mengharuskan mengkasarkan salat uh, kasar, yani dua marhalah. Orang yang akan meninggalkan Mekah dan akan bermukim di luar tanah haram selama empat hari atau lebih walaupun jaraknya kurang daripada dua marhalah sama ada penduduk Mekah atau sebaliknya oleh itu kewajipan mengerjakan tawaf wadah adalah berdasarkan hadis berikut yang bermaksud dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu bersabda jangan sekali-kali seorang meninggalkan Mekah sampai akhir pertemuannya dengan Baitullah jadi itulah dikatakan tawaf wada jadi Uh, syarat-syaratnya adalah sebagaimana juga melakukan tawaf yang lain cuma ditambah dengan niat a uh, tawaf itu pada permulaan tawaf iaitu sengaja aku niat tawaf wada uh, mengenai Kaabah kerana Allah taala dan mengikut syarat-syarat yang lainlah sebagaimana syarat-syarat tawaf yang lain. Lah, Saudara-saudara para pendengar, para penonton yang dihormati Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang dikecualikan daripada melaksanakan tawaf wadah di antaranya ialah perempuan yang kedatangan haid atau nifas. Yang kedua, perempuan yang didatangi darah istihadah dalam tempoh haidnya. Yang ketiga, orang yang luka yang mengeluarkan banyak darah dan boleh uh, menajiskan masjid. Yang keempat, dikecualikan juga orang-orang yang tidak mendapat air atau tanah untuk mengangkat hadas besar. Yang kelima iaitu dikecualikan daripada tau ada orang yang takut terancam nyawa, kehormatan, harta bendanya. Kemudian yang keenam orang yang takut ditinggalkan dalam perjalanan. Yang ketujuh orang yang uh, berpenyakit sasar baul atau arek kencih yang sentiasa menitis atau seumpamanya. Seterusnya orang yang dikecualikan ialah dipaksa meninggalkan tau Yang keseluruhnya orang yang takut uh, kepada peminta hutang dan seterusnya orang yang terpaksa dipimpin oleh atau diusung kerana uzur disebabkan sakit atau sangat tua. Kemudian orang yang sedang mendapat rawatan dan begitu juga uh, dikecualikan tak wadab bagi petugas petugas yang sentiasa menjalankan tugas antara Makkah dan Madinah dan juga Jeddah. Itulah di antara pengecualian uh, daripada tawak wadab. Kemudian uh, Meninggalkan tak wadah tanpa uzur terbagi kepada tiga keadaan. Iaitu, pertama, tidak dikenakan dam, tidak berdosa. Iaitu orang yang masih belum menyempurnakan mana-mana rukun haji. Yang kedua, orang yang keluar dari berkuasaan kota Mekah kemudian dengan tidak semena-mena bermusafir. Kemudian, Berdosa tidak dikenakan dam Iaitu kalau tidak tawab Iaitu tidak tawab wadah Berdosa dan tidak dikenakan dam Iaitu orang yang meninggalkan dengan sengaja dan mengetahui hukum wajibnya dengan tidak berazam untuk kembali bertawaf. Kemudian sebelum sampai ke destinasinya, ia teringat wajib membayar dan tiba-tiba ia berpatah balik melakukan tawaf. Maka berpatah baliknya itu mengugurkan dam tetapi tidak mengugurkan dosanya. Yang akhir ialah berdosa dan dikenakan dam. Selain daripada dua perkara yang tersebut di atas tadi, seorang itu umpamanya meninggalkan tawadak dengan sengaja tanpa uzur. Maknanya berdosa dan dikenakan dam Oleh itu saudara-saudara sekalian Perkara-perkara uh, yang lain yang perlu diketahui oleh bakal-bakal haji Boleh dibuat dan tidak boleh dibuat selepas tawab wadah Iaitulah uh, setelah tawab wadah uh, Perkara yang boleh dilakukan Boleh menerukan solat sunat tawab Boleh dilakukan mengucup hajar aswad Jika berkemampuan Jika tidak sesak yang ketiga boleh memegang Kaabah, memegang Haji Ismail, makam Ibrahim. Yang keempat boleh minum air zam zam. Yang ke boleh meneruskan berdoa. Yang keenam menunaikan solat sekiranya muazin telah melakukan ikhwah solat zuhur umpamanya boleh dilaksanakan. Yang ketujuh ialah makan dan minum dalam bilik sekadar keperluan sahaja. Kemudian buang air timber hadas uh, ditandas bilik yang bangunan penginapan. Kemudian melakukan perkara yang tiada hubungan langsung dengan musafir tetapi wajib melakukan kerana hajat. Kemudian mandi dengan tukar pakaian dan membeli makanan untuk keperluan dalam perjalanan. Itulah perkara yang dibolehkan setelah melakukan tawak wadah. Kita bersama lagi dalam siri-siri yang akan datang. Wabilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.